Hai, Assalamualaikum dan selamat petang. Oi, dah tak kolah lagi dekat TikTok. Okay, apa tak boleh? Okay, boleh. So, hai, selamat petang. Timer yang dekat TikTok. Hai, Assalamualaikum dan selamat petang. Setiap ibu perlukan Najihah. Okay, sementara Ida tunggu semua yang masuk, Ida pun nak tengok juga Ida punya live. Okay, bukan nak tengok, Ida nak masuk share. So, Ida minta juga yang ada dalam ni pada petang ni boleh masuk share. Sekejap dah. Ni live pagi tadi. Hai, kejap. Ada live, di live pagi tadi. Mana live Ida? Okay, ada dah. Okay, naik dah. Sedapnya lagu Blackpink. Siapa itu? Ida tak nampak siapa yang masuk tu. Hai, selamat petang. Okay, sekejap Ida nak share kopi. Cik Rose, saya nak nombor CS boleh? Saya nak share live. Yup. Yup. Ada nak pun satu telefon tak guna satu lagi. Kita sendiri tiga dengan Ida. Mungkin ada satu lagi ke? Tiga-tiga pun ada. Ada. Ha. Hai, siapa tu? FR ke? Kira virus. Tak ada Cik Wawa ni ke? Ida nak kopi. Tu je nak share. Siapa tu? Hai, Assalamualaikum Kak. Yang mana masuk ni boleh share dulu, okey? Ha, so sama-sama kita tunggu. So, tapi petang ni dah tak seret panjang sangat sebab kita orang pun ada something-something juga hari ni. Hai Ain. Waalaikumsalam Kak Ida. Selamat petang. Dah lunch ke? Dah lunch ke belum? Kejap, Ida nak share juga kejap. NL, MS, mana lagi? Group-group. Sudah kena share juga dekat group supaya kita semua tahu and kita pun share, okay? Sedang. Okay. Hi, Asal. So, hari ni dah serentak Facebook, TikTok dan juga TikTok dan juga teko TikTok. FB dan juga IG. Dah, makan apa je kakak? Makan apa je? So, Ida nak letak shop bag jap. Bag kuning. Sebenarnya Ida pun tak. Hari tu pernah buat dah tapi lupa. So, macam ni ke? Cik Tirah sudah kata, Ida buat live. Jangan lupa letak bag kuning. Dia cakap, okay, baik. You are still live. Got it. So, Ida nak add product. So, Ida nak tak. Tak ni. Tak ni. Tak ni. And ada orang ke? Ada. Oh, medium Oh, medium lagi. So, kejap. Dia nak letak pass. Dah masuk share dulu dek. Boleh tinggalkan nombor phone juga. So, apa lagi? Mia. Okay. Okay, done. Nasi goreng dengan sama tumis sudang sedapnya. Bestnya, bestnya. Pin, Ida nak pin pass. Ida nak pin pass. Okay. Sebab kat hari kita akan buat live. So, dekat. Hai. Hai. Boleh share juga. Boleh tap-tap screen juga dekat. Dekat apa ni? Dekat dekat TikTok. Okay. Assalamualaikum sekali lagi. Baru boleh fokus. Okay. So, apa tadi Ida rasa lebih bersemangat. Tiba. Tiba. Pertama, Ida rasa lebih okey lah sikit. Tak rushing sangat, tak tu sangat. Tapi kejap lagi pukul 3, Ida ada. Ida kena pergi. Waalaikumsalam, jawab pula kan. So, pukul 3 kejap lagi Ida kena prepare-prepare sebab Ida kena ada jumpa cikgu. Sebab Ida ada meeting untuk kita pasal booth. Ida tak tahu juga booth tu. Sama ada hari Sabtu ataupun bulan 2. Hai Cikgu Fendi. Hai Ipianis. Terima kasih boleh masuk share juga deh. Ha, so Ida petang ni pun Ida tak serik panjang-panjang. Ida just nak share beberapa perkara sahaja. So macam biasalah.
Dah lah juga belum. Dia cakap ekor sikit. So, duk so-so ke? Okay. So-so-so. Hai, Cik Wawa. Dia macam, hai Cik Wawa. Cik Wawa masuk. Tapi Cik Wawa tak ada sini. So, ramai juga ada petang ni. So, Ida nak share apa petang ni? Ida nak share apa petang ni? Hai, Cik Nama Najiha. Okay. Ida sebenarnya excited tau tak? Excited untuk tengok influencer. Influencer buat live pada petang ni untuk PES tu. Ada tak PES ada dekat-dekat? Ida malah bangun ambil. Tak ada PES ada dekat Ida ni. Ida excited nak pergi ambil. Ida excited nak join live. Waalaikumsalam Kak Aini. Baru berkena kopi bidara. Wow. Sedapnya. So Ida excited nak tunggu live petang ni. Sebenarnya pukul 6 petang. So Ida harap semua ada dan dalam ni kita tengok. And sambil tu kita tengok juga dia orang buat. Apa ni? Dia orang memasak. Dia punya konten memasak gunakan PES. Cuma PES apa Ida tak sure. Sama ada nak guna Tom Yum. Rasanya Tom Yum rasanya. Dia nak buat Tom Yum Oden. So korang semua boleh join. Boleh support. Yang paling penting tinggalkan nombor phone and tarik semua customer. Ida yakin. Sebab Ida pun rajin masuk dia punya live. Dia akan masuk dekat outdoor je. Kalau pernah tengok dia punya TikTok Abias tu. Yang rambut panjang tu. Ida rasa dia lah. Maybe dia. Cuma dia masuk dekat outdoor. And dia akan buat spontan punya memasak. And view dia tu banyak lah. Banyak. Memang tinggi view dia. And Ida nak customer-customer yang masuk dalam tu. Tarik semua. Tarik korang lah. Agent-agent di seluruh Malaysia ni. Tak inilah korang kena main peranan untuk. Ada call. Sekejap. So korang lah yang kena main peranan untuk tarik customer. Scammer ni. Apa tak? Scammer. Ida buat live kat TikTok dia call. Scammer. Pada dia call pulak tu. Haa, ya dah. Ida nak kan eh? Ida tengok live tak ni? Okay, Ida akak ke? Okay? Sebab hari tu. Hari tu ada scammer call tau tak? Scammer call. Kita orang, Ida suruh Cik Ani hakak. Team lah, team suruh Cik Ani hakak. And kita orang promote dia minyak. Suka dia. Nak kena orang. Okay. Ni kalau Ida hakak, Ida promote dia. Tapi Ida tak rasa tunjuk muka Ida. Ida takut dengan orang scammer-scammer ni. Dia kau pula. Ida ada buat live ni. Telefon panik lah kalau telefon. Boleh tak Ida macam Ida end ke? Bukan end, tak kisah saya lah nak end. Tak sih. Takut. Nah, nak marah. Hai, Assalamualaikum. Yang mana ada ni? Ida serabu. Apa dah call? Decline. Oh, dia naik sini juga. Rupanya. Dia naik situ-situ. Cak Ida kena block kejap dia ni. Main-main. Kena blok ni. Macam mana nak blok? Ya Allah, nak marunya. Ida tak ada buat live ni. Waalaikumsalam. Dah makan ke? Belum. Okay. Dia minum kopi pagi tadi je. Nak maru. Sabar menahan mulut dari mencara. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Macam mana nak blok dia ni. Dia jadi auto naik. Dia sama-sama naik dekat situ. Naik sini juga. Nampak tu atas tu. Sini pun naik juga. So Ida kena. Macam mana dia nak block dia. Ida tak tahu macam mana ni. You all tahu tak? Sekejap. Sebab dia call melalui Facebook. So Ida kena buka kat Messenger ke. Sabar je lah. Dah orang tak siap kat book lah. Aku telefon. Senyap dah ni. Dah. Dia. Tak tahu ke penuh. Senyap dah.
Pelik tau tu orang goni ni. Dia nak gapo lah orang kita. Kena Ida. Kena. Okey. Okey okey. Ida nak mana lah ha? Ile abiro. Okey, pasal petang ni ha. So petang ni juga kenapa Ida dok scam? Scammer dia call nombor Chihuahua. Naik juga dekat telefon yang Ida buat TikTok ni sebab dia link guna Facebook yang sama, okey. So call sini naik juga situ. So dia macam block lah Ida punya live dekat TikTok. Dia duduk call. Ida tutup dia call. Balik dah call. Scammer. Nak block Ida, payah sebab telefon ni tak ada messenger. Susah sikit. Allah baik. Waalaikumsalam. Kak Narasia. Okay. So tadi Ida balik-balik kepada Ida punya share. Bahayanya. Bahaya tu. Itu pun Cik Anif. Kita orang suruh Cik Anif akak. Ha, Cik Anif mula-mula tu marah, bro, nak gapo bro, macam gitulah marah. Lepas tu, lalah kita close sale, kita promote minyak. Kita ya, ni kenal tak brand kita ni, kalau tak kena kita pula suka dia. Ah, main-main. Kita suruh Abang Long kita angkat call. Dia video call, kalau call biasa tak apa pulak ni video call. Hari tu pun, yelah, lo ni kan banyak scammer, okay? Dalam grup-grup setapak, dalam grup money booster pun pelik-pelik, okay? Kita orang ni tak tahu dah nak buat kan. Sebab biasanya, kita ke share link, okay? So, dia orang masuk melalui link-link tu. Ha, itulah bahayanya link tu sebenarnya. Sebab kita tak tahu orang luar ni lagu mana. Dia share pelik-pelik, kak. Bah kalau kena kalau kita tak post tau tak? Dia orang sendiri post. Tapi bila orang lain macam parents kita tengok pun ke Ida, kamu tengok ke apa ni? Ha, risau. Okay. Okay lah. So, Ida tak usah panjang-panjang sangat petang ni. So, Ida nak ingatkan apa ni petang ni. Ida nak semua Najihah clan, Najihah semua lelaki leaders. Start daripada Najihah lover, agent, master agent, stockist, master stockist, leader, master leader dan juga EP boleh support live live Ilyas petang ni sebab Ida yakin kita pace kita akan laju petang ni insyaAllah. So Ida nak korang semua boleh tinggalkan nombor phone support anda, support dekat ruangan komen. Kalau customer tanya je, bagi tahu dekat dia orang, reply. Sebab dekat TikTok ni dia boleh reply ke. Dia kata saya macam contohlah nak beli macam mana, okey boleh PM saya ni nombor kontak saya. Nah, ataupun tunggu saya PM. Ha, bagi tahu and semua aktif dekat komen. Semua aktif dekat komen. Bagi tahu dia orang. Bagi tahu macam mana nak dapatkan pass ni. Okay. So Ida harap semua agent ni, kita nak bantu agent-agent kita tau untuk ni, untuk kita perkenalkan kita punya pass, untuk kita bantu anda. And kita seluruh Ida nak even Sabah Sarawak pun masuk juga live, minta agent-agent ataupun stoki sebab kita nak pergi lebih jauh. Ha, so Ida nak semua yang ada dalam ni pun support. Tim-tim HQ pun akan ada insyaAllah. Najihah Corps akan ada. Cik Tirah pun akan jadi moderator pada petang ni. Even Cik Tirah berada di KL. Cik Tirah di KL. So, Cik Tirah akan moderator lah. So, Ida pun hari ni pun Ida belajar juga untuk macam untuk TikTok lah. Ida kena handle juga TikTok sebab Ida kena cover juga. So, Ida harap semua prepare. So, kita pun tengah itulah dekat bawah ni tak ada ke, tapi kita pun kena semangat lah. Ha, kita cuba benda baru ke. So Ida excited benarnya petang ni. Ida nak tengok dia masuk, Ida nak tengok customer, Ida nak tengok. Ah, time tu juga you all kena tarik juga agent ataupun new lead. Tarik jadi Najihah lover ataupun new lead. Contohlah, contoh dia PM KME. Contoh dia PM KME. KME tinggalkan nombor phone, so dia berminat. Dia tanya pes berapa? Bagi tahu dia 118 beli 3 combo RM49.90. Bagi je mix pun kalau nak bagi mix. Dia nak, kalau dia nak ayam madu belakang, bagi je tiga-tiga tu dengan harga RM49.90. Lepas tu cuba tarik dia jadi NL. Macam mana? Tak nak cuba minyak Najihah, kita pun jual juga minyak.
Sorry. So kena bagi juga. Tarik dia, cuba. Mana tahu dia kata, oh boleh. Tapi dengan harga, bagilah. Kalau dia nak jadi NL, bagi dengan harga PES dengan harga ikut level. Kita kan ada harga ikut level. So, tarik dia okay. Ha, kalau macam berminat tak nak jual. Ha, berminat tak nak jual produk Nazi. Ha, macam nak income ke. Tapi kalau dia tak sejaya pasal, takut nak saya beli pula. Pada tanya sekali je. Tak apa tanya gini ya. Nak join Najihah, nak dapatkan harga ahli tak? Ha, kalau nak harga ahli, kena buat pembelian sebanyak RM50, minimal RM50. Contoh, RM49. So, dia tambah minyak 2 botol ke, tambah lagi 1 botol ke, tak apa tambah pes lagi ke. Ha, okay? Tarik dia jadi new lead. Ha, cuba pujuk sikit. Ha, okay? betul tu Ida, ada guru macam-macam nak masuk care. Nama macam-macam, letih Ida nak remove, nak ban. And Ida delete, Ida ban, report. Apa semua buat belakang, tapi orang lain pula masuk. Bahaya sekarang ni, scammer saja. Okay, sama juga kalau call. Hati-hati, dia orang ni suka, tahu tak? So ni lah. Oh ni lah tiba-tiba, ni lah. Gapa, tahu ni lah. Ni. Waalaikumsalam Kak Ani. Ni paper bag yang kita akan bagi kepada parents sekolah, untuk cabutan bertuah. Kita tak buat hamper tapi kita buat paper bag gini sebab kita nak suruh nampak kita punya brand and logo. Kalau kita buku, orang tak nampak. Tapi bila kita bagi paper bag, orang nampak. Okay? So dalam ni kita akan letak kopi, ada coconut. Coconut ni kita buat mix eh. Coconut baru. Cumanya kita buat dalam kotak gini. Tu kita tak ambil lagi di warehouse. InsyaAllah lah. Esok Ida akan ambil dekat warehouse. Esok Ida akan ambil dekat warehouse. Dengan team lah. Ida pergi pick up esok. Lepas tu juga ada lotion. Kita akan bagi lotion. Telipun kulut tu. Kita akan bagi juga minyak bidara. Baru. Kita bagi juga HTT. So kita bagi, so doakan semoga dipermudahkan urusan. Cuma Ida kena confirm balik betul ke hari Sabtu ni ataupun bila kita akan buka booth. Cumanya apa, sekejap lagi ada meeting lah. Ida ada meeting untuk program ni. So doakan Ida. Ida biasanya duduk laki-laki macam ni. Ida kena kecepong, Ida kena fighting. Heh, dia telefon pulak. Dia telefon ni, Ida kena angkat ke? Ida takut dengan orang ni. Dia telefon. Rose, ni ada telefon. Jangan sedih dah. Untung yang dapat. Ha, so cabutan bertuah lah. Dia tak sebanyak 20 hari ikut. 20 hari cabutan bertuah. Ada rekor. Aku tak lah. Kita ni. Sama juga. Dia telefon pula. Ramai peminat. Eh, sedapnya bau. Saya pakai minyak yugi dan minyak bidara. Sebab saya sakit perut. Macam mana nak blok eh? Tak boleh, tak reti. Nak ke sana lah nak join cabutan bertuah. Mari lah. Boleh, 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 boleh. Mari lah. You ni je, meme ni. Hello, Habibi. Open camera. Open camera. Dia jual minyak. Ya, Habibi. Ya, Habibi. Jual minyak dia. Habibi. Jual minyak dia. Bidara, bidara. Okay. You buy it, Habibi. Okay, Habibi. Bye-bye, Habibi. Serabut lah scammer ni. Kita beli pun nak beli dengan kita. Kita nak buat live ni. Okay lah. Ida pun tak sayang dah. Ida kena prepare. Waalaikumsalam. Ida tak boleh live macam sangat petang ni. Selamat petang. Terima kasih kau ni. Selamat petang semua orang. Kita dah nak nikah apa tu? Nikah, Ida buka saja ni. Kita nak ke sekolah. Sekolah untuk meeting je. Peminat misteri dok lah. Dia. Peminat misteri. Peminat misteri Najihah. So ada guna akaun Najihah. Ya Habibi ya Maulana. Ya Habibi ya Maulana. Waalaikumsalam Kak Ira. Saudara rasa itu saja kot petang ni. Ros ada apa-apa dah nak promote sikit? Sikit je. Promote ke apa? Minyak. Tak lah, agent. Agent, tu dia kata. So, tak agent.
Ada aku. Ada. Tak nak cakap apa pasal kita perut. Dia berona perut. Apa boleh kira sekejap lagi? Boleh je. Okay. Okeylah, Hira rasa itu saja. Terima kasih. Jangan lupa masuk ada pukul 3.30 petang ni. Selamat petang, Kami. Okay, untuk Hada, kejap lagi mungkin Ida duduk meeting ke. Tapi Ida buka je platform tapi mungkin music tak bunyi lah. Music mungkin tak bunyi. Ha, sebab Ida duduk luar. So Ida tak ada orang nak backup dekat HQ. Tapi Ida buka je platform pukul 3 suku tu dah. Pukul 3 suku Ida buka cuma music lah kot tak bunyi. Tapi ada je ada. Okay? Ada-ada macam biasa. So masuk ramai-ramai untuk sharing pada petang ni dah. So Ida rasa itu sahaja daripada Ida. Setiap ibu perlukan Najihah. Bye-bye.